Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyeru masyarakat mantapkan semangat perpaduan, kurangkan pergelutan kaum demi kestabilan dan kemajuan negara. Kementerian Komunikasi dan Digital akan bertemu pihak Telegram bincang langkah tangani penipuan dalam talian. Perkara itu dimaklumkan menterinya, Fahmi Fazil. Peminat sukan hoki negara berpeluang untuk menyaksikan aksi skuad Speedy Tigers menentang pasukan Spanyol dalam pusingan crossover kejohanan hoki Piala Dunia 2023 yang akan ditayangkan di dua lokasi skrin besar pada 6.45 petang ini. Menteri Belia dan Sukan Hanayu berkata, dua lokasi berkenaan ialah Dataran Merdeka dan Perbadanan Putrajaya Presiden 3 Putrajaya. Ikuti liputan dan analisis pantau kerajaan baharu setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.